Sebiji lagi FC hari ni nak pasang subwoofer plug and play guys. So ini adalah subwoofer plug and play, bass volume. Sekarang kita nak check soket pula. Honda FC, dia pakai new Honda punya soket. Soket plug and play ni dia masuk dekat korang punya head unit yang standard lah. Okey, lepas kita test dia punya sound system ni, memang tak sedap lah sebab bass tak ada kan. Ended player standard, ada full range, speaker dah tukar, tapi masih kurang lagi. Sebab apa kurang guys? Sebab dia tak ada bass. So hari ni dia datang sebelah sini, dia nak tambah subwoofer plug and play dah daripada brand S2 guys. So guys, kita pun tak nak cakap banyak, kita pasang terus subwoofer plug and play ni. Supaya apa? Supaya bass tu ada lah. Sekarang ni bass tu tak ada guys. So kita nak adakan the bass tu. Barulah sedap, barulah feeling bawa malam-malam guys. So jom kita pasang. So ini dia guys, plug and play cocok. Macam tu je dah boleh play dah korang punya subwoofer guys.